Hey guys, so hari ni Erin nak buat baked macaroni cheese. Okay, jom kita start. So first korang masukkan setengah butter, 1 biji bawang Holland, 5 biji bawang putih. Masukkan ayam, ayam ikut berapa banyak yang you guys nak letak. And then letakkan sausage. Masukkan 2 tin sos Prego, 1 tin pemuli juga. And then masukkan setengah cawan susu segar. Cheese, boleh letak mozzarella cheese juga. Kalau ada chili flakes tu, korang letaklah chili flakes pedas sikit. And then masukkanlah macaroni tu. Lepas tu kacau-kacau bagi sepati. Lepas tu kita bakekan kejap dalam oven. Okay, lepas tu kita letak dekat loyang 10 inch. Dan letak cheese lagi. Lepas tu kita bake selama 30 ke 40 minit, 180 suhu. Alright, baked macaroni cheesy done. Kalau makan dengan sos pun sedap. Okay guys, selamat mencuba semua.